Masyarakat madani ini kan sebenarnya satu konsep tentang bagaimana menjadi stabil di masyarakat global gitu, Pak. Apakah ada strategi tertentu atau strategi membentengi ganasnya masyarakat global yang beda dengan kultur kita seperti itu? Mungkin seperti itu, Pak. Terima kasih. Di Selangor itu kan pasti the key of suksesnya itu kan tadi Bapak pernah bilang Selangor itu salah satu penyumbang ekonomi 1/4 ya dari Malaysia. Nah pasti kan the key of suksesnya itu di humannya gitu, nggak mungkin nggak di humannya. Dan juga Bapak sebagai Menteri Besar Selangor itu kan sebagai regulator. Gimana caranya meregulasi A sampai Z sumber daya manusia yang ada di Selangor gitu, dari yang pinter banget sampai yang nggak ngerti apa-apa. Gimana caranya meregulasi mereka, gimana caranya membangun mereka, hingga menjadikan Selangor salah satu penyumbang ekonomi terbesar di Malaysia. Terima kasih. Apakah strategi-strategi untuk membentengi apa yang disebutkan tadi, aspek madani, di saat kita berdepan dengan tantangan-tantangan ataupun cabaran-cabaran daripada wilayah-wilayah lain? Ya, sudah pasti aspek-aspek kepada pembangunan jati diri ya, ataupun membangunkan jiwa dan manusia itu juga sangat penting. Malahan inilah yang terkandung dalam spirit Malaysia Madani baru-baru ini. Karena setelah bertahun-tahun, kesenjangan yang disebut oleh Bapak tadi bukan hanya antara negeri ya. Di Malaysia, kesenjangan itu wujud di antara pengusaha dengan yang bekerja. Dia buruh. Kalau kita lihat, kalau sini teks ya. Teks itu apa di sini ya? Teks. Pajak. Ya. Kalau di Malaysia itu pajak itu juga ada secara personal. Pada tahap pengupahan tertentu Anda perlu membayar pajak. Company ataupun syarikat juga perlu membayar pajak. Bila saya lihat dalam parlimen baru-baru ini, hasil yang diperolehi oleh Malaysia, 75% adalah datangnya daripada pajak corporation ataupun company. Mananya apa? Mananya pendapatan mayoritas rakyat belum lagi layak untuk membayar pajak ataupun membayar teks. Jadi inilah yang sedang dibangunkan oleh Bapak Perdana Menteri Anwar Ibrahim, di mana membangunkan manusia. Wa ma khalaqtul insa wa illa liya'budun. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Telah kujadikan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Kan itu digandingkan. Ini Bapak Anwar sangat arif. Malahan beliau mencetus tentang ungkapan Pico della Mirandola. Ucapan the dignity of man. Di mana manusia itu dibangunkan jasadnya, maruahnya, bodinya, jasmaninya, dan juga diberikan penggajian serta kehidupan yang baik. Sebab itu antara langkah ekonomi yang dibuat oleh kerajaan Madani, kerajaan Malaysia pada waktu ini, antara dasar yang segera kita cuba bangunkan ialah membangunkan sistem upahan dan penggajian yang lebih baik kepada rakyatnya. Selama bertahun-tahun kita telah membangunkan perusahaan mampu merentasi sempadan, mampu menjadi konglomerat besar, menjadi kuasa besar ekonomi, tetapi akhirnya rakyat yang bekerja gajinya naik dalam tempoh 10 tahun, 15 tahun sekali. Malahan persentase kenaikannya itu juga rendah. Jadi membangunkan kemanusiaan itu adalah strategi yang paling ampuh supaya kita dapat bersedia berdepan dengan perbedaan-perbedaan yang ada. Dan ia tidak dapat lari daripada ilmu pengetahuan dan juga soal dada ataupun iman. Malahan kalau kita lihat di Nusantara, kita dibangunkan dengan aspek damai. Sebab itu aspek-aspek seperti tarekat ataupun sufi merupakan satu aspek yang sangat tekal dalam persekitaran kita kerana ia datang dalam bentuk adab ataupun dalam bentuk kepribadian sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, tapi dalam masa yang sama juga ada adab dengan manusia, ada adab dengan alam dan sebagainya. Jadi aspek-aspek ini saya percaya akan perlu dibangunkan dan memang sebenarnya dalam tempoh 10-15 tahun lepas, hari ini sedikit dilupakan, apatah lagi kita mendapat
limpahan ekonomi yang luar biasa pada tahun 97 sebelum dihempas dengan krisis keuangan dan juga beberapa kesan yang berpanjangan, dan saya kira pada ketika ini Bapak Anwar sedang membangunkan aspek tersebut. Menyentuh tentang kesenjangannya, ini memang berlaku, dan sistem di Malaysia itu kan federal state. Federal state itu kesannya apa? Kesannya pendapatan ataupun hasil yang dibuat oleh states ataupun negeri itu diserahkan 80-90% kepada federal. Dan nantinya federal juga akan membagikan kepada wilayah-wilayah dan lokaliti-lokaliti yang sedikit mundur ataupun berdepan dengan masalah ekonomi. Malahan lebih besar, Pak. Ya. Bukan 25%, 75% dibahagi 13. Malahan kalau kita campurkan Selangor, Pulau Pinang, dicampur Johor, dicampur dengan wilayah persekutuan. Ini 4 negeri saja. 4 negeri di Malaysia sudah merangkumi lebih daripada 50% ataupun 60%. Maknanya 10 negeri lain terpaksa berbahagi. Tapi mungkin wilayahnya kecil. Ya? Tapi isu besarnya apa? Isu besarnya adalah migrasi. Dan ini berlaku kesenjangan yang besar. Dan kerana itu juga Selangor mendapat nikmat kerana ada migrasi. Human capital yang bergerak ke wilayah Selangor. Dan sikit sebanyak bukanlah kerana polisi yang baru, tetapi kerana sebahagian awal dulu, Selangor ini adalah Kuala Lumpur itu adalah sebahagian daripada Selangor. Jadi ibu kota kita macam di Jakarta tu, next of the Jakarta yang dipanggil Satellite City itu Petaling Jaya, ia terletak di Selangor. Dan kalau tuan-tuan, ibu-ibu semua, bapak-bapak turun di Malaysia, namanya Kuala Lumpur International Airport. Actually in Selangor. Dia di daerahnya adalah di Sepang, di Selangor, dan ia adalah tempat Selangor. Kalau kita dengar pelabuhan, ya, pelabuhan terbesar di Malaysia, 12 paling sibuk di Malaysia, di dunia, adalah Pelabuhan Kelang, juga terletak di Selangor. Jadi sebahagian infrastruktur ini memang menjadi penguja kepada kejayaan ataupun hasil ekonomi ataupun hasil kita. Tetapi bukan itu saja, tetapi human capital kita juga dibangunkan dengan institusi-institusi pendidikan. Di Selangor kita mempunyai lebih 150 universitas. Tiap-tiap tahun itu yang milik kerajaan persekutuan, milik kerajaan negeri ada 3 institusi, yang swasta banyak, yang milik kerajaan persekutuan banyak, international university pun ada. Ada Nottingham University, Xiamen University, Monash University, paling tidak 3. Medina University ada di Shah Alam kan, dan bagai yang lain ada di sana, dan ia menjadi sumber daya untuk rakyat datang. Dan memang agak kosmopolitannya Selangor itu, ya. Kebanyakannya yang ada di Selangor itu saya rasa sebahagiannya bukan muasal Selangor, termasuk saya. Saya bukan berasal daripada negeri Selangor, tapi sebab bukan daripada Indonesia lah, daripada Johor. Tetapi bila sudah belajar di situ, lalu membina kerjaya di situ, bekerja di situ, terlibat dengan politik di situ, dan Selangor tidak ada masalah untuk mengangkat orang luar ataupun orang yang bukan anak jati dapat menjadi menteri besar. Itu mungkin untuk Indonesia beberapa tahun lagi lah, kalau presidennya bukan tanah Jawa gitu. Jadi mungkin hal ini kena boleh dilihat, tapi bukan aspek itu yang menjadi pertimbangan, tetapi apakah kita mampu membawa kebaikan, kita lihat kepada kualiti dan sedikit merit, adakah ia untuk kestabilan dan kemakmuran, dan ia sudah diterima oleh rakyat di negeri Selangor.